Dukungan penuh perlawanan di antara Kedah dan Johor Takzim untuk minggu ketujuh saingan Liga Super 2019. Menyaksikan sepakan percuma Safawi Rashid terus menerjah jaring untuk meletakkan Johor Takzim mendahului pada minit ke-10. Selepas beliau mencari sudut di sebelah kiri pintu gol Kedah yang gagal digapai oleh Ifwat Akmal untuk JDT mendahului 1-0. Kedah memberikan reaksi balas dengan melakukan cuba melakukan asakan yang lebih tersusun, tetapi mereka hampir-hampir dihukum kesilapan yang dilakukan oleh Ahmad Al-Mubaraki memberikan penguasaan kepada Safawi Rashid, tetapi mujur percubaan Safawi dapat dinafikan Ifwat Akmal. Dan berpunca dari sepakan penjuru, lambungan yang dilakukan oleh Khairul Helmi ditanduk kemas Fernando Rodriguez pada minit ke-30 untuk menjadikan kedudukan satu sama. Dari Badro Bhatia, bola ditumbuk keluar oleh Farizal Malias. Usaha yang bermula dari Amar singgah kepada Khairul Helmi dan dia sempurnakan dengan baik oleh Fernando Rodriguez sambil Farizal hanya mampu memerhatikan saja untuk kedudukan terikat satu sama di babak yang pertama. Walaupun masih lagi ada peluang dan juga percubaan yang dilakukan oleh kedua pasukan, terutamanya menerusi Safawi Rashid untuk JDT, namun beliau seringkali dihampakan oleh Ifwat Akmal. Dan antara peluang terbaik hadir di penghujung babak pertama untuk JDT menerusi Diogo, tetapi Diogo yang berjaya memperdaya Ifwat Akmal melakukan tolakan ke arah pintu gol, namun Reza Ghazali menjadi penyelamat. Separuh masa yang kedua, Ifwat terus bertindak cemerlang. Yang pertama menerusi tandukan Corbin Ong. Hasil sepakan percuma Nacho Insa. Ifwat melayangkan badan ke sebelah kanan untuk menepis bola keluar. Dan tak sampai seminit selepas itu, giliran Mauricio pula melakukan tandukan tepat ke arah pintu gol. Dan Ifwat menafikannya. Jadi kedudukan satu sama yang kekal hingga tamat perlawanan buat JDT untuk kali yang kedua musim ini, mencicipkan mata selepas mereka diikat sebelum ini bertemu dengan Terengganu. Lucho, you had one point. Are you satisfied? Two points drop? I wanted to win. This is our mentality, our style, to try to win in every field. But it's true that it was a very tough game in very tough stadium. So the point is not so bad. We have to improve, but the point, I think we missed many chances to score. Many chances, but it's okay. That's football. Second half performance was better. You have more possession in comparison to first half. What did you do in the second half? No, it's true. First half, I think the first 20-25 minutes we play a great football, create many chances, and after that we go low and give chance to them to put long balls and to fight more than us. But the second half, I think the team did very well and we missed many chances. If we score one, we won the game. But football is like this. It's one point. We are still after, so it's finished already. It's a tough place to come. Well done on the one point. Still top of the table. Thank you, Lucho. Well done. Dan seterusnya bersama saya Adam Nur Azlin. Adam, tanya atas satu mata. Di manakah kesukaran separuh masa pertama? Bagi saya mungkin kita tak bermain seperti mana kita main selalu. Jadi bagi saya itu yang kesukaran. Dan saya rasa kita perlu comeback pada game menentang Felda di home. Dan nampaknya prestasi di separuh masa dua lebih baik. Nampak JDT ada penguasaan yang lebih baik. Apa yang dilakukan untuk
membandingkan dengan separuh masa pertama? Mungkin kita kita bergerak semua bermain dengan satu pasukan dan juga ada movement kat depan. Jadi itu membuatkan kita boleh bermain pada second half dan saya harap itu bukannya orang kata pengakhirannya. Jadi bagi saya kita memberikan satu aksi yang baik dan juga kita perlu bakat untuk game seterusnya. Tahniah atas satu mata, tahniah atas prestasi anda. Terima kasih. Dan seterusnya bersama saya Aidil Sharin. Aidil, well done on the point. You turned it into a battleground. Was that a tactical? I mean, of course, we are the first team to take away from them points, you know. Very proud of the boys. Fantastic performance. Like say, you know, in the first half, we only concede goal by set pieces. We didn't let them play and to concede, you know. So I'm very proud of the boys, you know, they follow the plan. And of course, all I can say is because of their commitment that make, you know, the result well for us, yeah. First minute of the first half onwards, you pressed really high. There was a difference in the second half. You dropped a bit low. Why? I think it's all about our tactical plan because we knew that our fitness level is much, much greater than them. You can see towards the end, you know, my players, you know, they're still going attack, you know, but JDT players are tired, they feel cramped, but, you know, you have to give credit to the JDT boys also because they make it harder for us also, yeah. In terms of what would you take from this match, what's the number one thing? I know you're proud of a lot of few things. I'm looking at the players played with almost, they were possessed in a good way. They were fighting, they were running, as you mentioned. But what would you take most from this game? I think it's the commitment, you know, three things. Commitment, you know, their fitness and their fighting spirit. You know, like I say, the game plan is to keep Safawi away from playing, Cabrera. Even Diego, these three are fantastic players. They are expensive players. But, you know, even without Renan, we still cope very well. And I have to congrats, you know, all the team for defending well against them. Thank you. Well done on the point. Well done. Thanks Aidil. Dan seterusnya bersama saya, Badrul. Tahniah, Badrul, atas satu mata. Separuh masa pertama, yeah, ada perbezaan dengan separuh masa kedua. Separuh masa pertama, nampaknya anda mengambil sedikit masa sebelum anda menyai gol penyamaan. Mengapa? Kami seawal minit tu kami terlampau mengikut rentak perlawanan JDT dan kami memberi arahan di dalam padang dan mengikut segala arahan yang diberikan oleh Coach Aidil pada malam ini dan player-player mengikut arahan beliau, so kami dapat bermain dengan begitu berkualiti pada malam ini. Walaupun kami banyak bertahan, tetapi kami mempertahankan kekalahan di Darwaman dan seri ini adalah satu keputusan yang positif menentang satu pasukan yang digeruni di Malaysia. So pada malam ini saya memuji setiap pemain player yang diturunkan dan memuji setiap pengurusan dan pemain simpanan yang banyak memberikan komen-komen positif iaitu penyokong-penyokong negeri Kedah dan yang penting sekali adalah doa-doa rakyat negeri Kedah untuk pasukan Kedah pada tahun ini. Terima kasih. Well done on the one point. Dan seterusnya bersama saya Safawi Rashid. Safawi, tahniah atas satu mata. Nampaknya Kedah mempraktikkan intensiti yang tinggi dari segi tekanan. Anda mengalami kesukaran dari segi kawasan yang agak ketat. Separuh masa kedua nampaknya lebih baik daripada JDT. Mengapa ada perbezaan? Mungkin yang tahu yang Kedah good team, so dia lawan Johor mungkin dia buat taktik high pressing, so mungkin kita cuba untuk attack dengan ruang yang kecil, tapi kita ada peluang untuk skor tapi tak ada jaringan je, itu je. Nampaknya di separuh masa kedua kalau anda melihat lebih banyak penguasaan daripada Johor Takzim. Adakah itu berpunca daripada Kedah taktikal mereka kerana mereka jatuh lebih ke bawah? Itu mungkin sebab mungkin dia mungkin main untuk counter attack, so dia orang drop, so mungkin peluang dia orang banyak untuk counter attack, so alhamdulillah hari ini kita dapat satu poin dah cukup sebab untuk bawa balik ke Larkin. Tahniah atas jaringan anda. Well done. Thank you.